إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله فيسبوك ساي بي ساي setelah di block oleh Facebook selama 2 hari dibenarkan balik sebab baru ni saya letak satu berita mengenai kekejaman musuh Allah yang dimurkai, kekejaman mereka terhadap umat Islam di Palestin. Tapi alhamdulillah dah boleh buat siaran balik. Sekiranya page ini disekat lagi, jadi saya ada satu lagi Facebook. Kalau pengikut saya nak cari, insyaAllah saya ada satu lagi Facebook, nama dia Muhib Khuli. Boleh cari saya kat situ insyaAllah. Ni Facebook satu lagi in case ni face, kalau katakan page ini disekat, ni adalah page saya satu lagi, Muhib Khuli, insyaAllah. Ni semalam saya buat kuliah kat situ lah. Semalam saya buat kuliah kat situ. Ni kuliah semalam. Ni kuliah semalam. Jadi kalau katakan page ni sekat, boleh pergi kat situ lah, insyaAllah ta'ala. Taib, insyaAllah dalam kesempatan yang ada ni, saya nak kongsi dengan teman-teman yang dirahmati Allah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai orang yang suka bercakap bohong ataupun menipu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini insyaAllah nasihat supaya kita memeliharakan ibadah puasa kita, insyaAllah. Waalaikumsalam Allah Safiyah dan Nura dan Alia, jazakumullah khair. Supaya kita memeliharakan ibadah puasa dan tidak menjadikan puasa kita sia-sia. Ada hadis sahih rawah Bukhari wa Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal, "Man lam yad'a qaul az-zur wal 'amal bih, falaysa lillahi hajatun an yad'a ta'amahu wa syarabahu." Ini sangat-sangat penting. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sekali lagi, "Man lam yad'a qaul az-zur wal 'amal bih." Ada satu riwayat, riwayat Ibnu Khuzaimah, riwayat al-Imam al-Imam, Allahumma salli 'ala Rasulullah. Nah, riwayat sahih Ibn Khuzaimah, minta maaf, sahih Ibn Khuzaimah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal, "Man lam yada' qaul az-zur wal 'amal bih, falaysa lillahi hajatun an yada' ta'amahu wa syarabahu." Barang siapa yang tidak meninggalkan kata bohong ataupun menipu, "Man lam yada' qaul az-zur," mereka yang tak berhenti bercakap menipu dan bercakap bohong, suka goreng cerita ataupun buat fitnah terhadap orang, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal, "Falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa syarabahu." Maksudnya Allah Subhanahu wa taala tak nak dah dia letih duk jaga lapar dan dahaga. "Falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa syarabahu." Yani kalau taraka ta'amahu wa syarabahu, fa Allah Subhanahu wa taala ghaniyun an ju'ihi wa 'atashihi. Yani kalau kita tidak menjaga lidah kita dan mulut kita daripada bercakap bohong, maka Allah Subhanahu wa taala tak perlu kita buat lapar dan dahaga. Maksudnya ibadah puasa kita akan jadi sia-sia. Bayangkan ibadah kita sia-sia. Lapar, tahan dahaga sebab tapi tak ada pahala sebab dah tak berhenti bercakap menipu dan bohong.
Sebab tu sahabat, kita bukan hanya, Masya Allah, akhi Muhammad Hanazi, barakallahu fikum. Betul? Sedar tak sedar nak habis dah ibadah puasa. Kita puasa. Kita puasa, kita ingat kita berhenti. Nasumu ala ta'am wa syarab wa jima'. Ialah kita puasa ni, tiga perkara kita tak boleh buat. Masuk makanan langsung, masuk makan minum tak boleh, dan tak boleh bersama isteri. Satu lagi benda yang umat Islam kita tak sedar, jaga lidah. Lidah kita ni, bila kita bercakap bohong ataupun menipu, ataupun hatta satu lagi nasihat, insyaAllah, kalau boleh kita mengelakkanlah. Ni pesanan untuk diri saya terdahulu. Kita mengelak untuk bergaduh, khususnya di Facebook, dan ialah kadang-kadang kita geram. Tapi kecuali satu perkara, kalau betul-betul kita nampak satu kemungkaran, kita kalau melihat satu kemungkaran, satu amalan bid'ah yang patut ataupun wajib kita tegur manusia ataupun masyarakat, ayat ni digalakkan. Walaupun di bulan Ramadan, al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, wajib kita teruskan. Mencegah kemungkaran, memberikan nasihat. Sebab tu kita ada pihak berwajib yang mereka akan serbu kedai makanan yang jual ataupun ialah yang jual juadah untuk orang Islam di bulan Ramadan. Kenapa kita kan kita ada masya-Allah barakallahu fikum. Oh, sekarang tak boleh bersalaman. Ya, betul. Allahu akbar. Muhammad Saufi dikata sekarang ni orang tak, alhamdulillah, saya kalau jemaah saya bersalam macam biasa, alhamdulillah. Saya ada jemaah. Sebab itulah saya cari. Saya kata carilah jemaah yang ikut sunnah. Saya alhamdulillah ada jemaah saya. Kita sejak PKP dulu, kita tak pernah semain jarak. Tapi saya tak akan nak heboh nak cari pasal dengan orang. Buatlah, carilah jemaah. Alhamdulillah, saya pasti di Negeri Sembilan ada orang semain rapat saf sejak PKP. Ada di Melaka. Saya pernah pergi kat satu masjid, di satu tempat kita semain Jumaat, kita semain rapat saf, alhamdulillah. Di Negeri Sembilan, di Melaka, di mana lagi? Banyak tempat. Dan alhamdulillah, tempat di Besut, di Pasir Putih, di Kelantan, ada jemaah yang sejak berlaku pandemik, yang permainan pandemik ni, mereka tak pernah solat jarak, alhamdulillah. Dan kita bersalaman, bukan setakat bersalaman, kita peluk-pelukkan lagi, alhamdulillah. Carilah jemaah sunnah yang sayang sunnah Rasulullah. InsyaAllah akan jumpa. Banyak, di Selangor ada, di Shah Alam ada, di Melaka ada, di Negeri Sembilan ada, di Johor pun ada. Di Kelantan ada, di Terengganu. Cuma kita kena cari jemaah. Carilah. Wallahu'alam. Taib, jadi nasihat insyaAllah inilah yang paling penting. Sebab Rasulullah SAW qal, as-sawmu junnah. Yang ni kita tinggal 11 hari. Tapi kita takut. Kita takut hanya tahan lapar, tahan dahaga. Tapi kita tak perasan bahawasanya ada satu lagi dosa yang sangat bahaya. Dosa iaitu mengumpat. Nah, mengumpat. Dan satu lagi dosa, bercakap tipu dan mendusta. Berdusta sangat bahaya. Sekali lagi saya ulang hadis yang sahabat baru masuk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal, "Man lam yad' qaul az-zur." Qaul az-zur yani al-kadhib, nipu. Ataupun jadi saksi tipu. Ataupun memfitnah orang. Yani jenis ni banyak jenis. Menipu ni, berbohong, bercakap dusta ni banyak. Antaranya paling bahaya mendusta atas Allah dan Rasul. Menipu atas Allah dan Rasul, yang ini paling bahaya. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-A'raf, "Faman adzlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban aw kadzdzaba bi ayatihi." Faman adzlam, dalam surah Al-A'raf, boleh cari dalam ayat 41 kalau tak silap. Ayat 40 ataupun 39, saya tak pasti. "Faman adzlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban aw kadzdzaba bi ayatihi." أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم نعم الله أكبر terbaik, بارك الله فيك أخي ران نعم ران أفني جزاك الله خير الغيبة نعم زي بارك الله فيكم طيب سيتروسكن آياتني فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ أُولَئِكَ يَنَالُهُمْ نَصِيبُهُمْ مِنَ الْكِتَابِ حَتَّى إِذَا جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا يَتَوَفَّوْنَهُمْ
قالوا أينما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Ayat ni tahu tak khusus kepada siapa? Ayat ini khusus kepada mereka yang banyak menipu atas Allah. Allahu Akbar. Paling bahaya sekali. Orang yang menipu atas nama Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang mendakwa sesuatu yang tidak benar. Orang yang menipu atas nama Allah macam yakni orang yang kata inilah zikir. Zikir yang kamu kena amal. Kalau kamu amal 40 kali. Sedangkan zikir ini tidak ada. Tidak ada dalam hadis yang sahih. Dan tidak ada sebarang tariq yang sahih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi zikir-zikir seperti ini satu penipuan atas Allah dan Rasul. Sebab tu Allah kata faman adzlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiba. Dan aliran-aliran yang buat fahaman baru, mereka menipu atas Allah. Seperti manusia yang mendakwa diri dia sebagai nabi baru ataupun manusia yang meletakkan diri dia sebagai ketua tarikat, suruh orang cium kaki dia, satu penipuan atas Allah. Betul tak? فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِ أَتَبُّنْ مُنُلَأْ قُرْآنَ دَنْ سُنَّةِ. Ya Latif. أُولَٰئِكَ يَنَالُهُمْ نَصِيبُهُمْ مِنَ الْكِتَابِ. Mereka ni akan terima padah. Dan mereka akan dihisab. Dan mereka akan يَنَالُهُمْ نَصِيبُهُمْ مِنَ الْكِتَابِ. Mereka akan melakukan amalan-amalan yang menyeleweng, yang bertentangan dengan Quran dan Sunnah. Seperti mana Allah Subhanahu wa Taala telah tetapkan atas mereka dalam ilmu Allah Subhanallah. Sebab itulah saya kata orang yang jahil, orang yang ahli bid'ah, bid'ah totok ni, yang buat amalan-amalan misleading melawan Allah dan Rasul, awak tak boleh nak cari hidayah untuk dia. Subhanallah. Ataupun orang kafir, orang Yahudi. Tapi orang yang menipu atas Allah dan Rasul, siapa-siapa, Yahudi ke Nasrani, orang yang reka cerita menipu, ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitab. Hatta idza, tengok, hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum. Bila datang malaikat nak ambil nyawa mereka ni, susah nak mati. Naam. Qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah. Manakah wali, manakah orang yang awak sanjung, manakah kubur wali yang kamu doa selain Allah. Hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah qalu dhallu 'anna. Saat nak mati, malaikat akan kata, awak doa selain Allah siapa? Awak pergi minta, siapakah yang awak pergi dan meminta selain Allah? Ya Allah, Tuhan, kalau pergi mana-mana ayat Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala akan sebut padahnya mereka yang mendoa selain Allah. Hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah qalu dhallu 'anna. Mereka kata, tak tahulah pergi mana, kami dulu doa wali ini tapi wali ini tak ada. Qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah qalu dhallu 'anna wa shahidu 'ala anfusihim annahum kanu kafirin. Mereka akan saksi atas diri mereka bahawasanya mereka kafir. Ya Allah. Sebab itulah sahabat, ingat, menipu atas nama Allah, menipu atas nama Rasulullah termasuk dalam bab penipuan. Okey? Termasuk atas bab penipuan. Sebab itulah jangan kita biasakan mulut kita sebut perkara kecuali. Jangan, nasihat saya, jangan kata fulan, dia kata, tanpa ada sandaran. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, yani fil hadis sahih, bihasbi imri'in min al-kadhib an yuhaditha bi kulli ma sami'. Kejap saya cari hadis ni, insyaallah. Ya Allah, sedap ni. Bihasbi imri'in min al-kadhib an yuhaditha bi kulli ma sami'. An yuhaditha bikulli. Tengok hadis insyaallah. Bismillah. Ya Allah, mata saya tak kuat. Naam. Hadis rawahu Imam Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mar'i kadiban an yuhaditha bikulli ma sami'. Allahu akbar. Kafa bil mar'i kadiban. Cukup orang itu akan dicop penipu bila dia semua dia cerita. Orang kata, mak cik kita kata, tok wali. Jangan. Cubalah didik diri. Cubalah latihkan diri untuk wujudkan sandaran. Siapa kata ini? Jangan kata Imam Syafi'i kata, sedangkan Imam Syafi'i tak kata. Bawalah sanad. Okey ustaz, siapa yang kata ni? Tengok hadis.
Bawa lah sandaran. Belajar dengan sandaran. Baik. Ni hadis apa? Rawahul Imam Muslim fil muqaddimah. Eh? Tengok. Kata Hafs ibn Asim qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafa bil mar'i kadiban an yuhaditha bi kulli ma sami'. Hadis ini siapa yang kata? Imam Muslim. Jadi kita bagi sandaran terus. Kafa bil mar'i, minta maaf. Kafa bil mar'i, cukuplah ya Allah. Cukuplah bagi seorang mukmin, seorang muslim ataupun manusia, cukuplah banyak menipu kalau cerita semua benda yang dia dengar. Tak, bukan semua kita dengar kita boleh cerita. Kita kena bawa sandaran, tahu. Jangan kita biasakan. Kita kena biasakan diri supaya setiap perkataan sandarkan kepada yang sebut. Siapa kata? Qala al-Imam al-Bukhari, qala al-Imam Muslim, qala al-Imam Hafs, qala al-Imam Syu'bah, qala al-Imam Ishaq ibn Rahawi. Nampak? Jangan kita biasa kata ulama. Ulama mana? Ulama mana? Kata tuan guru. Tuan guru mana? Awak tak risau ke tuan guru awak marah kalau awak sandarkan perkataan yang dia tak sebut? Nampak? Dan ini juga hadis Umar. Bihasbil mar'i min al-kadhib an yuhaditha bi kulli ma sami'. Allahu akbar. Allahu akbar. Barakallahu fikum akhi Muhammad Hanazi. Naam. Orang kita ni mudah kata wali terus. Macam mana jadi wali? Bagaimana awak kata orang tu wali? Bagaimana? Bagaimana? Apakah dasar? Apakah bukti? Tengok kata Umar radhiyallahu anhu, tengok ni best. Imam Muslim hebat. Qala Umar bihasbil mar'i min al-kadhib. Cukup penipu. Bayangkan orang tu akan dicop penipu bila dia banyak bercerita tapi cerita dia ini tidak ada sandaran. Bihasbil mar'i, tengok. Ni kata Umar radhiyallahu anhu. Ni bihasbil mar'i min al-kadhib. Al-kadhib yani tipu. Al-kadhib, cukuplah seorang itu dengan penipuan bila dia an yuhaditha bi kulli ma sami'. Setiap cerita dengar dia duk apa ni jaja kepada orang tanpa sandaran. Subhanallah. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum akhi Mas. Ahlan wa sahlan akhi Mas daripada Indonesia. Jadi sahabat, teman-teman rahmati Allah, jangan kita biasakan diri dengan penipuan dan bawa cerita tanpa bawa nukilan yang sahih. Baik. Satu lagi isu, insyaAllah. Akhir Rahman, putera jelas, insyaAllah. Barakallahu fikum, Akhir Rahman. Sebab tu saya kalau nak kata benda, saya kena bawa rujukan. Ni kata siapa? Qala Muhammad ibn Munkadir. Qala al-Imam Sufyan ibn Uyainah. Qala, sandarkan. Qala ibn Khuzaimah. Qala al-Imam al-Bukhari. Qala al-Imam Muslim. Bawa lah kata ini, sandarkan. Sebab tu kena ada sanad. Ulama Ahlu Sunnah, Ahlu Sunnah mesti ada sanad. Ahlu Sunnah sebab tu nak cakap kosong, kena berjaga, jaga lidah. Supaya kita tak membatalkan pahala puasa kita. Sekali lagi saya ulang hadis ini. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rawahu Bukhari wa Muslim. Qala alaihi salatu wassalam. Qala alaihi salatu wassalam. Man, naam. Man lam yada'il kadhib. Man lam yada' qawla zur. ولا عمل به فليس لله حاجه ان يدع طعامه وشرابه. Barang siapa yang tidak meninggalkan kata-kata dusta, tidak berhenti dengan sikap berbohong, maka falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Allah Subhanahu wa ta'ala tak perlukan dia tahan lapar dan dahaga, sebab pahala puasa dia akan hilang selagi dia tidak meninggalkan sikap bercakap bohong dan dusta. Wallahu a'lam. Baik, ada sedikit beberapa soalan sahabat yang mereka hantar kat saya mengenai, banyak saya tengok mengenai puasa ketika musafir. Mana lebih baik? Mana lebih baik puasa? Mana lebih baik puasa ketika musafir ataupun tidak puasa? Baik, jom kita tengok hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Ingat satu kaedah yang disebut oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, qal la ta'ib ala man sam wa la ala man aftar. Okey, yani Abdullah bin Abbas bagi nasihat, yani khususnya bukan di bulan Ramadan, yani wallahu alam orang yang puasa 3 hari putih di mereka yang ada amalkan sunnah puasa 3 hari setiap bulan, bagus, ni antara amalan sunnah Rasulullah.
Puasa 3 ayyamul bid. Yang ini antara amalan sunnah Rasulullah, sangat-sangat baik. Tapi jangan, kena ingat. Abdullah bin Abbas qala la ta'ib 'ala man sam wa la 'ala man afṭar. Tayyib. Ni dalam as-safar. Abdullah bin Abbas kata, kalau orang pergi musafir, kalau awak melihat orang yang tetap berpuasa ketika musafir, jangan lekehkan dia. Jangan marahkan dia. Wala 'ala man afṭar. Kalau awak pergi musafir, kalau kita pergi musafir perjalanan jauh, ada sahabat kita dia buka puasa sebab dia letih dalam perjalanan jauh. Maka jangan juga la ta'ib alaih. Jangan memperlekehkan dia. Fa inna faqad sama, qad sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safari wa aftar. Kata Abdullah bin Abbas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berpuasa ketika musafir dan baginda pun telah pernah berbuka puasa ketika musafir. Maksudnya nak teruskan puasa ketika musafir boleh. Nak buka puasa dalam perjalanan musafir pun boleh, boleh berlaku. Taib. Sebab itulah hadis Abdullah bin Abbas juga qala safara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan. Kita lah cari sunnah, kita berusaha cari sunnah insyaallah. Naam. Kata Abdullah bin Abbas, safara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah musafir di bulan Ramadan. فصام حتى بلغ عسفان. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sepanjang bulan Ramadan, ada sekali Rasulullah pergi ke Makkah. Wallahu alam dalam peperangan Fathu Makkah. Sebab peristiwa peperangan membuka kota Makkah berlaku di bulan Ramadan. Sebab itulah tengok. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tahan, dia puasa. Sepanjang perjalanan baginda menuju Makkah dengan tentera yang besar, yang 10,000 sahabat Rasulullah. Sehingga baginda sampai Usfan, sampai satu tempat Usfan, ثم دعا بإناء فيه شراب فشربه نهارا. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila sampai satu kawasan sebelum masuk Makkah, tengok rukhsah. Penting kita faham rukhsah. Naam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila sampai Usfan, دعا بإناء فيه شراب. Baginda alaihi salatu wasallam panggil, meminta satu bekas ada air. فشربه نهارا. Depan orang ramai, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah panas tengah hari, baginda berbuka, baginda minum depan tentera dia. Liyarahu an-nas, supaya orang ramai melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minum. Naam. Sengaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minum air ini depan orang ramai supaya mereka tengok dan melihat baginda berbuka. Thumma aftara hatta dakhala Makkah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbuka sampai masuk Makkah. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, fasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa aftar, faman syaa sam wa man syaa aftar. Kata Abdullah bin Abbas, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sengaja berbuka dalam perjalanan musafir ke Makkah. Jadi yani ada orang yang terus puasa ketika peperangan buka kota Makkah, ada orang buka puasa. Yani ikutlah, tapi sunnah Rasulullah di mana? Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau perjalanan jauh menuju dalam satu ibadah, lebih baik kita berbuka supaya tidak meletihkan diri. Okey? Tapi wallahu alam, kalau Imam Abu Hanifah rahimahullah dikata rukhsah ni boleh pakai rukhsah kemudahan, boleh pakai sekiranya perjalanan kita ini ijtihad Abu Hanifah rahimahullah. Tengok, saya suka semua ulama. Saya suka Abu Hanifah. Saya suka Imam Syafi'i. Saya suka Imam Malik. Saya sanjung Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Ishaq ibn Rahawai, Al-Auza'i. Saya sanjung semua ulama. Sebab mereka ni adalah mujtahid wa ulama. Kita ambil, kita ceduk daripada ilmu mereka. Imam Abu Hanifah rahimahullah, Imam Abu Hanifah, dia wajibkan ataupun syarat dia, kalau nak ambil kemudahan rukhsah membuka puasa di siang Ramadan, syarat dia, perjalanan engkau kerana Allah. Yani macam ada jemputan kuliah, ada jemputan jadi imam. Kalau awak musafir dalam perjalanan jauh di siang Ramadan, dibenarkan berbuka sebab yani seperti mana kita tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda pergi ke Makkah untuk dalam peperangan membuka kota Makkah. Kita ambil juga satu lagi hadis rawahu Imam Muslim min hadis Muhammad ibn al-Musanna, haddathana Abdul Wahhab yani ibnu Abdul Majid. Abdul Wahhab
Ibnu Abdul Majid. Ha, jangan pula nak cok orang Wahabi. Dengar bunyi Abdul Wahab terus. Sahabat wallahi tak comel bila awak cok orang Wahabi. Wallahi tak comel. Al-Wahab nama Allah. Saya dengar seorang ustaz. Korang dengarlah suara dia. Ustaz ni, dia kata kalau ikut Nabi, mu jadi Wahabi. Subhanallah. Ustaz ni, ustaz Kelate. Saya kata kepada ustaz ni, terima kasihlah. Sebab awak telah menjelaskan bahawasanya gulungan yang ikut sunnah Rasulullah adalah Wahabi. Terima kasihlah, tak apa. Kalau katakan kita ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita ikut hadis, maka kita digelar Wahabi, tak apalah. Saya rela digelar Wahabi sekiranya aku ni seorang yang taat perintah Rasulullah dan mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Hadatsana Ja'far, yani Muhammad Ja'far itu Ja'far ibnu Muhammad ibnu Ali ibnu Hussein ibnu Ali ibnu Abi Talib, yani Ja'far, subhanallah, Ja'far as-Sadiq. Tengok, Ja'far as-Sadiq ni bukan ikut Syiah, dia ni ahlu sunnah, dia ulama sunnah. Ja'far as-Sadiq, Muhammad al-Baqir, Ali Zainal Abidin, mereka ni ahlul bait yang ikut sunnah dan mereka adalah ulama sunnah untuk pengetahuan semua. An abi, yani abihi Muhammad ibnu Ali ibnu Hussein, yani Muhammad al-Baqir. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله تمتمني رحمتي الله محمد الباقر sempat bertemu dengan جابر بن عبد الله سبحان الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج عام الفتح إلى مكة رسول الله صلى الله عليه وسلم pernah keluar di bulan رمضان tapi bila عام الفتح يعني ketika رسول الله صلى الله عليه وسلم nak buka kota Makkah. فصام حتى بلغ كراع الغميم. نعم. فصام حتى بلغ كراع الغميم. نعم. رسول الله صلى الله عليه وسلم سامو ما كم حديث عبد الله بن عباس. دابيني حديث جابر. رسول الله صلى الله عليه وسلم تتبوا سدي بول رمضان. ketika baginda perjalanan ke Makkah. Baginda عليه الصلاة والسلام تتبوا س. Sampai satu kawasan nama dia Qura' al-Ghamim. Dekat Usfan. Tadi kita sebut Usfan. Dekat. Fasaba an-nas. Tapi manusia, tentera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua masih berpuasa. Thumma da'a biqadahin min ma'. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panggil satu qadah. Mangkuk air. Farafa'ahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pegang mangkuk ni, Rasulullah angkat. Hatta nazara an-nasu ilayh. Rasulullah, kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkat mangkuk air atas? Hatta yarahu an-nas, supaya semua, seluruh tentera Rasulullah yang bilangan mereka 10,000, supaya mereka semua menyaksikan air yang ada di tangan Rasulullah. Thumma sharib, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minum air di siang bulan Ramadan, di siang hari bulan Ramadan, supaya menjadi satu sunnah. Ya salam. Supaya menjadi satu sunnah Rasulullah. Jangan memperlekehkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada ustaz-ustaz pelawak. Farafa'u hatta nazara an-nasu ilayh thumma sharib, kemudian Rasulullah minum. Faqila lah, ba'da dhalik, orang kata, ya Rasulullah, kenapa awak berbuka di siang hari di Ramadan? Ramai orang puasa dan tahan lapar dan dahaga. فقال اولئك العصا اولئك العصا الله اكبر او شبهت كجا يا الله سبحان الله اولئك العصا ملائكه ملوان سنه اكو dipanggil ahli maksiat. Sahabat boleh tak tulis kat sekarang, orang yang melawan sunnah dan kemudahan dan rukhsah Rasulullah adalah orang yang ahli maksiat. Ya Allah. Ni. Boleh tak korang screenshot ni. Ya Allah, tengok ni. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkat mangkuk air dan orang tentera Rasulullah ramai yang melihat. Kemudian depan-depan tentera dia Rasulullah minum. Ada orang kata, ya Rasulullah, kenapa kita dah lama kita tahan dahaga? Ya Allah. Ba'da dhalik, ya Rasulullah, setelah kami dah lama puasa, nak, yakni dah petang, 2-3 jam lagi dah buka, kenapa ya Rasulullah engkau berbuka dalam perjalanan musafir ini? Inna ba'dhan nasi qad sam, ada di kalangan tentera engkau terus puasa. Faqal ulaika al-usa, ya Allah, mereka ini adalah pelaku maksiat kerana
Kerana apa? Kerana tidak mengambil rukhsah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh tak korang screenshot ni? Bermaksud orang yang tak ambil kemudahan dan orang yang tak ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memudahkan urusan umat dia, mereka adalah al-usa. Mereka ni ahli maksiat. Okey, saya akan tulis kat sini kejap. Saya nak tulis kat sini. Kat sini hukum, hukum hadis ini antara hukum yang kita belajar. Hukum hadis ini sekiranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berikan satu kemudahan ibadah, kemudahan dalam ibadah, lalu kita tolak rukhsah. Rukhsah yakni kemudahan dalam ibadah, rukhsah, Arab panggil rukhsah. Rukhsah yakni kemudahan dalam ibadah. Sunnah, rukhsah ni sunnah. Sekiranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berikan kami, kita umat Islam, berikan kita satu kemudahan dalam ibadah, lalu kita tolak rukhsah kemudahan dalam ibadah yang Rasulullah bagi, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beri, maka kita adalah ahli maksiat. Ya Allah, Allahu Akbar, subhanallah. Ni saya dah tulis, dan teman-teman kalau nak buat ping, saya akan ping. Nah, tapi mungkin orang kata, ustaz, tadi Abdullah bin Abbas kata faman syaa shoma wa man syaa aftar. Okey, faman syaa shoma wa man syaa aftar. Mungkin Abdullah bin Abbas tidak sebab tadi hadis Abdullah bin Abbas, okey, yang ni hadis Jabir. Sebab itulah kita kena tengok keseluruhan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin Abdullah bin Abbas tak dengar perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gelar mereka yang teruskan puasa walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, itulah penting sunnah. Kan saya kata, ikutilah sunnah dan carilah sunnah. Carilah sunnah walaupun ada khilaf. Orang kata, ustaz, Allah, ustaz musafir. Kan hadis Abdullah bin Abbas, man syaa shoma wa man syaa aftar. Orang yang dalam perjalanan, kalau mereka nak terus puasa boleh, nak terus berbuka boleh. Tapi manakah sunnah? Dalam khilaf ulama, manakah sunnah? Sunnah al-iftar fi safar wal akhdhu bi rukhsati Rasulillah huwa sunnah. Manakah sunnah dalam bab berbuka ataupun puasa dalam musafir? Sunnah Rasulullah adalah lebih baik berbuka ketika perjalanan. Ya Allah, saya pun tadi kata, nak bagi tahu apa kat orang, nak puasa-puasa, nak buka dalam perjalanan musafir ikut. Tapi rupanya kalau awak dalam keadaan musafir dan awak berpuasa, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbuka ketika perjalanan musafir. Kerana kalau engkau sengaja tidak ambil rukhsah Rasulullah, maka engkau akan jadi asi, ahli maksiat. Allahu Akbar. Ya salam. Naam. Ahsanti Fauziyah. Sunnah al-iftaru fi safar. Lebih baik ambil sunnah Rasulullah, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gelar mereka yang berkeras dan tidak mahu berbuka ketika musafir, mereka adalah ahli maksiat. Ulaikal usa, ulaikal usa. Subhanallah, subhanallah. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambil mangkuk air dan angkat dan tunjuk kepada tentera baginda, bila ba'dal asr, lepas asar, maksudnya mungkin tinggal 2-3 jam untuk berbuka. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbuka walaupun tinggal 3 jam untuk berbuka, yakni 3 jam sebelum masuk maghrib? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak suruh kita ambil sunnah dia, iaitu rukhsatu al-iftar fi safar. Kemudahan dan kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita sekiranya kita musafir, lebih baik berbuka daripada berpuasa, kerana sunnah Rasulullah lebih patut diikuti. Walaupun kadangkala ada orang kata boleh berbuka dan berpuasa, tapi sunnah al-iftar. Kadangkala orang kata, malah aku nak buka, malah aku nak berbuka ni tinggal 2 jam, nak sampai dah.
Tapi sunnah Rasul al-iftar fi safar. Wallahu a'lam. Cukup setakat ini insya-Allah. Mudah-mudahan kita dapat ilmu baru hari ini dalam ambil sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hidup dengan sunnah, mati dengan sunnah. Allahumma ahina ala sunnatin nabi wa amitna ala sunnatin nabi ya rabbal alamin. Tamassak bi sunnati Rasulillah wa tamassak bi qauli sahaba insya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.